Hi, Pontisna. Hello. I'm Sam Jay. I will be assisting you throughout your stay. Oh, hope you have a nice flight. By the way, this is Encik Zafrul. Good afternoon, Kristina. Our dive master here. If Puan Kristina want to dive, then he will help. Otherwise, we can just snorkel. Right. Come, let's go. Lampau betul lah budak Melissa ni. Ha? Dia memang nak kena budak ni. Andalah, Lavi. Dia tak sihat agaknya. Biarlah dia tidur. Davi pergi je lah seorang diri. Eh? Nanti kau dia bangun, makcik telefon Davi. Rin, aku tak tahan ni, Rin. Kau kena tolong aku, Rin. Ha. Cepat sikit. Ha. Dapi! Dapi, Dapi! Melissa mana? Dia tak masuk kelas ke? Kenapa dengan you, Natanya? You nak apa lagi ni? Sudahlah. Eh, Dapi! You ni kenapa? Daripada semalam lagi. You macam nak salahkan I je. I bukan nak salahkan sesiapa, Tanya. Tapi you dengan Melissa tu sama je. 2x5. Pentingkan diri. Langsung tak fikirkan orang lain. Eh, hello. I nak tolong Melissa, okey? Ha? Kalau I tak ada semalam nak tolong Melissa, you tahu ke Melissa tu kat mana? Dengan siapa? Eh, you ni. You yang pentingkan diri sendiri tau. Langsung tak menghargai I. I sayangkan Melissa. Kalau I tak sayangkan Melissa, I tinggalkan dia dengan budak-budak yang tak senonoh tu. You perasan tak semalam dia stun? Lepas ni you tuduhlah I. I yang mengajar Melissa ambil dadah macam tu. Betul ke Melissa ambil dadah? Alah. You ni kan, kalau tak nak kawan dengan I, cakap jelah tak nak kawan. Ni tak. Sesikit nak marah. Sesikit nak marah. I sedih tau. Nyampak. Adik. Adik duduk sini ke? Setahu akak, Puan Kristina tak ada anak kecil, kan? Saya nak angkat dia. Oh, padahal akak tak kenal. Kakak duduk sini ke? Adik nak makan aiskrim tak? Jom kita pergi kedai beli aiskrim. Mama saya tak bagi ikut orang yang tak kenal. Tak kena colik. Adik tengok muka akak ni macam pecolik ke? Tak apalah. Kalau mama adik tak kasih, akak tak paksa. Siapa nama adik? Anisuraya. Anisuraya. Okey, lain kali akak datang bawakan aiskrim untuk adik eh. Kalau macam tu mama adik tak marah kan?
I tak tahu. I agak je. Tapi kenapa you cakap macam tu? Yalah. Dia asyik minta duit, perlukan duit. You tahu kan dia kawan dengan Natasha tu. You pun sendiri tahu Natasha tu budak macam mana, budak liar kan? Ha, lagi-lagi kawan dengan Rain. I cukup tak berkenan dengan si Rain tu. Rain tu ambil dadah ke? Toh, I tak tahu. Macam I cakap tadilah, I tak tahu. I bukannya kawan dengan diorang pun. You tu jagalah Melissa elok-elok. I risaulah. Ah. Ni. You jangan cakap dengan Melissa pasal Hani. I takut nanti dia marah ah. Please. Kalau dia tak ambil, alhamdulillah lah. Tapi yang I takut tu kalau dia dah teruk. Sebenarnya memang dah lama tahu kan? Sebab tu selalu ingatkan I. Tak apa Farah, tak salahkan you pun. I faham. Lagipun, I rasa lebih baiklah I putus sekarang daripada putus kemudian hari. You jangan risaulah pasal I okey je. Cuma itulah, kecewa sikit. Biasalah kan? Lagi satu nak cakap dekat you lah kan. I harap-harap sangat dia bahagialah dengan Syah tu. Sebab kalau tak bahagia dengan Syah tu, I takkan terima dia balik. So you macam mana? Okey, sihat? Family? Lisa? Lisa nak pergi mana? Jom makan. Saya tak lapar. Eh, seharian tau Malisa tak makan apa-apa. Takkan tak lapar? Lisa, janganlah keluar. Nanti kalau Mama Lisa tahu. Malisa, janganlah keluar. Nanti Mama Lisa tahu. Ye, apa ni? Jangan menyebut boleh tak? Saya tak sukalah. I thought kan kalau kita pergi ke Pulau Paya tu, and then what if I get lost? I thought you get lost. Hi, Kiss. Hi. Hi. I thought maybe we can do snorkeling. Boleh ajak I snorkeling, boleh, you know? No problem. Maybe jungle hopping. We can do it together, yes. And then I don't mind learning apa diving, kan? Yes. Huh. Yes. You can see all the nature's, yes, underwater. Correct. I like diving. Kutip shell. Yeah, kutip shell. Yeah. Wow, okay. Boleh. Interesting. Boleh buat earring, boleh buat rantai. Hey, kurang ajar betul lah budak ni. Call bukan berhenti nak angkat. Ni, dia tak ada cakap apa-apa kat Maisa? Tak ada. Dia tak cakap apa-apa pun. Mak Isa tanya, dia marah. Tahniah, ni, Lisa dengan you ke? Lisa,
boleh lama tau. Cepat eh. Nanti mak aku marahlah. Taulah, kejap je, kejap je. Rin. Kejap. Rin, duduk dulu. Ada apa, Nisa? Rin, kenapa awak tak taruh rumah saya? Dalam jam saya tunggu awak. Hello, Aisyah, kau kat mana? Tak sampai lagi? Alah, aku dah sampai dah ni. Cepatlah, aku tak sukalah melangut seorang-seorang. Okey, bye. Hello. Hai. You buat apa kat sini? Lisa malaslah, Lisa. Nanti kalau bertembung dengan abang awak yang gila tu nanti macam mana? Leceh kan? Saya tak kisahlah, Rin. Tapi aku tunggu saya sekarang, Rin. Saya betul-betul nak ubat tu, Rin. Rin, saya sakit sangat, Rin. Saya satu hari tak apa-apa, saya makan pun tak. Please, Rin, tolong saya, Rin. Duit? Sekarang saya tak ada duit, Rin. Tapi tolonglah saya, Rin. Sorry lah, Lisa. Tak ada duit, tak ada ubat. Rin. Kejamlah awak ni, Rin. Awak tak rasa sakit mesti awak tak kisah, kan? Rin. Lisa, awak ni jangan nak mendengada boleh tak? Eh, berapa kali saya nak cakap dengan awak, ubat tu mahal. Eh, kalau awak nak, bayarlah. Awak ingat saya ni apa? Pusat kebajikan ke? Hai, manalah pergi budak ni? Dia memang langsung tak ada call dia ke? Daripada pagi lagi ada try call dia. Tapi tak angkat, tak jawab. Habis tu macam mana ni? Kita nak cari dia kat mana? Jom pergi studio. Mana tahu si Lisa tu dengan si Rin ke? Kalau jumpa si Rin tu malam ni memang masak dia kerja kan? Jom. Jomlah. Kes. Kalau you cuba cari belun-belun yang you lepaskan dekat lautan tadi, I think you better forget it. Sebab you tak akan jumpa balik. But if you are willing to forgive me, I akan gantikan belun-belun yang baru. Zah. Jangan jadi macam budak-budak. Kes, kita semua tak boleh lari dari sifat budak-budak. Sebab tu kita tak boleh lari dari kesilapan. Walaupun dah lama kita duduk dekat atas muka bumi ini. Please, please forgive me, I beg you. I tak pernah berniat nak buat you marah. Cuma I dah hilang punca dalam keadaan jiwa I yang bergelora macam ni. Enoughlah, Zaf. Tolong jangan sebut-sebut benda macam tu lagi. I tak nak dengar. Memang I tahu yang you boleh mematikan perasaan yang tumbuh dalam hati you, tapi I tak boleh, Kes. This is not something that we both plan. Accept it. I dah bagi tahu you berkali-kali. I tak ada apa-apa perasaan pada you. Sama sekali. I hope you understand. Okay, fine.
Saya minta maaf. Tapi hilangkan perasaan marah awak dekat saya. Saya tahu awak gunakan kemarahan awak untuk membunuh perasaan cinta awak yang ada di dalam hati awak untuk saya. Jangan kes. Bukan setiap hari kita jatuh cinta. Dan bukan dengan setiap orang perasaan itu akan tiba. Ini satu anugerah, Kes. Terima saja pemberian ini. Rin, tolong saya, Rin. Tolong dia takkan awak macam ni dekat saya, Rin. Saya sakit sangat ni, Rin. Tolonglah, Rin. Rin. Lisa, saya ni bukan tak kesian dekat awak tau. Eh, tapi kan saya dah cakap dengan awak daripada dulu lagi, ubat tu mahal. Eh, saya ni bukan orang kaya lah, Lisa. Tolonglah, please, Rin. Sampai hati awak kan, Rin. Rin. Lisa, apa kata awak minta dengan Badul? Saya rasa dia pun takkan berkira sangat dengan awak. Lagipun dia tu dah lama syok dekat awak tau. You know what, Lisa? Mamat tu loaded. Kalau awak layan dia, senang hidup awak. Macam ni? Kejaplah. Rin. Awak ambillah cincin ni. Buat jual ke apa? Saya mula menyelam semenjak umur saya 22 tahun, Kes. Dulu selalu juga ke laut. Tapi semenjak sibuk dengan dunia corporate ni, memang I just don't have the time anymore. Tapi nasib baik, I sempat dapat lesen tahap master. So, macam mana you boleh ada kat boat ni? You ada kenal siapa-siapa ke? Atau you kenal St. James? Macam orang cakap lah kan, kalau dah ada rezeki itu dalam batu pun dikeluarkan. Actually ada orang tolong ai. Siapa? Ai kenal ke? Takkan awak tak kenal dengan Datin Sri Anom? Presiden Persatuan Wanita Mandiri. Kenal? Oh, I see. Okey, okey. Now I know which one. Yes, yes, yes. Itulah Mak Ariana. Oh, I see. Eh, tapi tak sangka kan? Ariana tu dia nampak macam biasa je. Tapi rupanya anak orang kaya. Ternama pula tu. Ya. Sebab tu kita jangan pandang rendah dekat Ariana. That's true. Hey, mana pula Syah ni? Rasanya dah dekat sejam kita bersembang kan? Batang hidung pun tak nampak pun.
Ya, my friend pun sampai sekarang tak sampai-sampai lagi. I think Tuhan memang saja nak bagi kita jumpa kat sini kot. Anyway, Syah tu siapa? Your boyfriend? Ex-husband, actually. Jadi, Iriana lah yang bertanggungjawab bawa you ke kapal ni. Semua atas pertolongan dia. Dia tu umpama macam bidadari untuk I, Kes. Bidadari yang menemukan I dengan you. That's what you think. To me, I rasa tak selesa sebab dia seorang pekerja sepaku dan kalau dia dah boleh buat macam ni, dia... You jangan risau. Takkanlah dia nak buat benda-benda yang tak elok. Lagipun dia memang jujur nak tolong I. You don't have to worry about that. Okay? Mana tahu tak abang cari di 1 KL? Sakitlah besar dengan abang ni. Pasal saya tanya. Ah, ha? Dahlah keluar suka hati tak bagi tahu, kau tak reti nak jawab. Ni kenapa? Ah, ha? Cakap dengan abang betul-betul Lisa pergi mana? Eh, Lisa minta pada Tasha lah salah ke? Eh, kalau dia something boleh, tapi bukan Lisa lawan dia, jauh lain. Eh, sekarang kau keluar bila aku? Keluar. Aku cakap keluarlah. Gila lah kau ni. Eh, apa lagi kau nak, ha? Daffy? Okey. Daffy, wait. Oh. Hey. Yeah. What are you doing here? Saja dengan kawan. Malu buat apa kat sini? Ni. I have dinner with some friends. Ada discussion. Daffy buat apa kat sini? Mama tahu tak Daffy keluar ni? Maklum, Daffy ni bukan budak kecil lagi. Anak kena beritahu Mama nak buat apa, nak buat itu, nak buat ini. Yes, I know you're not a kid anymore. Tapi besok ada kelas, kan? Balik jom. Maklum, Daffy sekejap je, Maklum. Okey, Daffy masuk dulu, eh. Okey, bye, Maklum. No, Daffy. Wow, Daffy. Aku ingat perempuan bayar kita ya, yang kau layan. Rupanya orang tua pun kau sebat juga, eh. Sleep pagi sini. Oh. Mula susah sikit nak tidur sebab tak pernah tidur di laman ombak kan. But yeah, after that lena jugaklah sebab mengantuk sangat, penat. Kalau macam tu kita pergi island hopping ah. Kita pergi Pulau Payah hari ini dan kat sana boleh nak menyelam. Tapi kalau nak menyelam nanti Encik Zafro boleh nak bawa menyelam. I don't think I pandai menyelam kot. Maybe we skip menyelam. Just go maybe island hopping, snorkeling, ya? Yeah? No, it's okay. Kalau kita tak nak menyelam, we can go snorkeling dekat apa Pulau Payah. I was told dia punya dasar laut is quite beautiful, you know. Betul tak? Betul. Right? How's that? You know what? I choose to just linger around here. I jalan-jalan kat sini ajalah, ya? Yeah? It's your call, ma'am. You're the boss. Thank you. Anita. Ha, Daffy mana Daffy? Eh, tahu mak cik. Dia tak balik daripada semalam. Oh, kenapa saya ikhlas ni? Mak cik. Ah.
Kau balik ya, bang. Dari semalam keluar, hari ini baru sampai. Ha, dah cukup bagus dah tu. Masa sekarang ni Lara tak hantar saya kelas ni. Ni kunci kereta abang. Drive sendiri ya. Encik Esah, tolong beritahu Mama kita panggil anak kesayangan ini dia. Boleh? Pergi bercuti atas kapal dengan boyfriend dia lagi. Oh, so sweet. Siapa boyfriend dia? Bagilah tahu ke aku. Hey, itu top secret. Aku tak boleh bagi tahu kau, okey? Dan aku malas nak layan kau sebenarnya. Nora mana? Dekat bilik dia ke? Bertuahlah kalau dia ada kat bilik dia tu. Kau tahu tak, sejak kau dan Puan Christina tu pergi Langkawi, macam-macam hal terjadi dekat Sparky ni tau. Ha, ni si Nore lagi satu hal tu. Hari-hari kalau dia keluar tak pernah nak balik langsung kat sini tau. Ada saja alasan dia. Dia kata nak pergi bank. Rupa-rupanya kau tahu tak dia pergi mana? Dia pergi berdating dengan ex-husband dia. Saja nak propagandakan kita kat sini. Eh, kau ni biar betul. Puan Christina tahu tak? Macam mana Puan Christina tu nak tahu? Sedangkan Puan Christina pun sekarang tengah berada di lautan asmara bersama boyfriend tercinta. Bagilah tahu aku, siapa boyfriend dia? Hey, mana aku boleh bagi tahu kau? Ini adalah rahsia jawatan kuasa tertinggi sahaja. Okey, bukan kaunter. Hello, walaupun aku kerja di kaunter tu, aku ada minta setengah kat kau ke? Tak nak bagi tahu sudah. Siapa boyfriend Christina? Ha, that is Sofira. Hello. Apa khabar? Baik. Tidak ada boyfriend sekarang ya. Siapa boyfriend dia? Kita kenal. Saya pun tak tahulah Datin. Yang tahu tu ha, perempuan tu. Tu tu. Itu yang tahu. Eh, pandai je kau ni. Kenapa nak sorok-sorok? Kenapa? Dia bercinta dengan husband orang yang you nak sorok sangat? No comment. Cantik Datin hari ni. Nak buat treatment ni eh? Oh, tak apa, saya layan nanti. Jom cilakan. Aku setia kepada cintanya. Jalan-jalan ni rasa haus pula lah, Azam. Haus? Haa. Okey, aku nak get a bottle of mineral water. You wait dia. Okey. Okay. Kerai dia. Eh, Zaf. I think I ikut sekali lah. Okey. You tunggu dekat lighthouse. Yeah, huh? I'll wait at the lighthouse, ya. Alright. See ya.
Awak Christina? Yes. I kenal you ke? Oh, maybe you pelanggan sepaki ke? Oh, memang awak tak kenal saya. Saya ni Aisyah, kawan Marlia. Tapi saya kenal awak. Gambar awak banyak kalau dalam majalah. Awak seorang saja ke? Buat apa kat sini? Yeah. Seorang je. Makan angin sikit. Just to relax. You bercuti ke? Saya ni dengan kawan-kawan pejabat. Kita orang ada kerja kat sini. Habis saja kerja, kita orang ambil cutilah. Yalah, bila lagi kan? Okay then. Have a good holiday, ya. See you around. Okay, thank you. Kau janganlah macam ni, Syah. Kau janji nak pakai duit itu satu hari je kan? Aku tak kira. Kau kena pulangkan duit itu sekarang juga. Eh, aku tak nak dengar alasan kau lagi lah. I don't care. Kau datang sekarang, kau bayar duit aku. Kau tidak, kau siap, eh? Ada orang kata dia kena air, kena malia aja panik. So I just come here lah. Siapa? Tak, dia kata dia nama Aisyah. Dia kena air, dia kena malia. You kenal ke? Aisyah. Anyway, here's your drink. Wow. Minta mineral water dapat watermelon. Dream come true lah. Anything for you. Oh. Okay, then can we go back to the kapal? I rasa tak sedar hati kat sini, please. You said Aisyah. You kenal ke? Taklah. I tak kenal Aisyah. That means dia pun tak kenal lah. Yang you nak panik kenapa? Apa panik? Huh. Hey, kalau dia tercakap dia bagi tahu Malia dia nampak I ke dengan you. Hey, that's it. Mati I, mati. I'm toast. Can we just please go balik kapal? Okay? Tak sedar hati lah kat sini. Can we just go? Okay. Kesian Anis. Kenapa Kak Melissa selalu marah Anis? Tak tahu. Agaknya Kak Melissa tak suka Kak Anis kot. Lah, tapi Anis kan budak baik. Kenapa pula dia tak suka Kak Anis? Abang Dafi pula macam mana? Abang Dafi pun tak suka Kak Anis. Tapi dia tak marah-marah macam Kak Melissa marah Anis. Dia jeling je. Abang Dafi ada girlfriend tak? Itu macam bunyi kereta kat Tania. Itu girlfriend Abang Dafi kat Tania. Kak Julia nak Anis panggil dia ke? Tak apa. Akak balik dulu. Kalau senang nanti akak datang lagi tahu. Lisa, awak dekat mana? Awak datang praktis ke tidak hari ini? Saya kat kolej lah, baru habis kelas. Kenapa? Alah, tunggulah kejap. Leceh lah awak ni. Kan semalam saya dah bagi tahu awak kita ada praktis hari ini. Awak ingat studio ni percuma ke? Kita orang tinggal tunggu awak seorang ni je tau. Ish, tak boleh sabar ke? Kejap lah.
Lisa? Davi, you cakap dengan I, you pergi mana? Ha, bawa balik sekarang ni. You pergi rumah Nina tu kan? You jumpa perempuan tu kan? You cakap dengan I, yang tertipu? Apa ni, Tania? Ha? Jangan bising mulai tak? I tengah pening ni. Oh, you fikir pasal pening kepala you je kan? Ha, you tak fikir pun pasal hati I. You cakap, Davi, you pergi mana? Dengan siapa? You cakap betul-betul. Kalau you tak cakap betul-betul, I pergi serang rumah perempuan tu, betina tu. You jangan naik hantu boleh tak? Ha? Mana ada betina I dengan Faizal lah semalam. Kalau dengan Faizal, kenapa sekarang baru balik? You pergi mana? Dengan siapa? Buat apa? Eh, you siapa? Banyak sangat soal ni. Ha, you tak faham kalau cakap I pening-pening lah. Okay? Okay. So, maknanya sekarang ni you kerja di sini untuk cari pengalaman je lah. Sort of. Sebab mama yang suruh I kerja kat sini dulu dengan Puan Kis, cari pengalaman sebelum buka spa. Tu je lah. You rasa Kisina tahu tak you akan jadi saingan yang hebat untuk dia satu hari nanti? Eh, of course dia tahu. Awal-awal lagi mama dah bagi tahu dia. Lagipun Datin, manalah I mampu nak bersaing dengan Spa Q ni. Spa Q ni kan dah lama establish. Salah tu. Sepatutnya you kena ada rasa ingin berjaya dalam diri you. Takkan you keluarkan modal yang besar, peluangannya kecil. Salah kan? Eh, hai Datin. Hello. I tak perasan pula you dekat sini. You dah lama sampai ke? Amboi, baru balik dating nampak. Eh, dating apa pula? Aku daripada dalam bilik ofis lah tadi. Eh, iya ke? Sebab Katie yang cakap dengan aku. Aku ingat kau tak sampai lagi. Yelah, dia cakap dengan aku kau keluar dating dengan ex-husband kau. Kau dua pilihan. Sama ada kau nak berhenti atau engkau diberhentikan. Apa kali ada cakap dekat you? Ini semua takdir. Okay? Takdir yang menentukan semua ni, please. Memang aku tak bunuh dia. Tapi dia macam tak nak lepaskan aku. Macam bila mau balik, Anis rindulah. Rindu konon. Tolonglah sedar diri tu sikit. Tolonglah Kiz. You jangan nak permainkan cinta I boleh tak?